Hello, hi Fashrevo. Okay, hari ni kita nak review bag daripada Marc. Okay, di tangan saya ni kita ada salah satu daripada design Marc yang ada di showroom Bangi. Okay, so bag ni sebenarnya dia merupakan sling bag ataupun crossbody. Keistimewaan dia adalah dia punya sejenis tali sangat-sangat tebal. Dia tak sakit lah bila pakai dekat bahu dan dia sangat cantik. And then satu lagi tak perlu risau sebab dia adjustable. Dia punya metal pun warna gold, sangat cantik. Okay, harga dia RM1,450. Murah sahaja. Dia sangat-sangatlah berbaloi dan berpatutan sebab dia soft leather, which is leather dia sangat lembut dan sangat tebal. Nampak tak, dia punya leather pun bukan sebarang leather sebab leather ni dia berkilat dengan dia punya metal dia warna gold menaikkan seri lagi bag Marc Jacobs ni. Okay, dia ada dua kompartmen. Kompartmen yang pertama bahagian depan ni. Okay, depan ni yang tadi lah. So dalam dia kain lace tau. Nampak tak? Okay, jangan terkejut tau. Setiap bag Marc Jacobs dia akan dapat dia akan dapat dust bag free sahaja. Sangat berbaloi. Betul tak saya cakap? So boleh simpan bag dekat dust bag ni lah. So ini kompartmen yang kedua. Dalam dia ada poket lagi. Dia punya design simple petak tapi still nampak cantik and sangat rugged lah. Kita ada banyak lagi pilihan warna lain. Boleh tengok dekat website. Bukan satu warna je, malah kita ada lebih lagi. Tapi kena cepat-cepat dapatkan sebelum out of stock. Okay, good luck depo-depo je. Terus dapat barang.